Zee. Zee. Oh, Gazi. Nah, zagat. Oh, bahasa belo je udah lah ya. Tunggu ni sedikit. Bori ga kare ka sore gesi ga. Tu macet ka se. Eh, saya tu jauh sol. Okna. Okna. Kerut buda. Atas tek. Hai, sojit. Allah berasa. Saya ikhlas. Lo bingkai alam hari. Siapa? Mungkin dia kiri besi. Besi baru guna ekorai kiri. Orang orang. खोल दीजिए सिल्ली, खोल लिया ले। तू कौन है जो बिगोगे? चलना